Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan belajar praktis sumatif 6 buku teks sains tingkatan 1 muka surat 191 hingga 193. Soalan pertama, rajah 1 menunjukkan 3 jenis bentuk iaitu bulat, petak dan pentagon yang mewakili atom-atom bagi beberapa unsur yang berlainan. Berdasarkan rajah 1, kenal pasti gabungan atom yang mewakili A. Molekul bagi suatu sebatian. Sebelum ini, pelajar telah pun belajar sebatian terdiri daripada dua atau lebih unsur yang bercampur secara kimia. Jadi, jawapannya ialah A. Okay, pelajar boleh lihat A. Ada dua unsur yang berbeza di sini. Okey, B. Okey, ini ialah B. Seterusnya, E, okay, F, G, H, M, N dan juga P. Seterusnya, kita akan lihat soalan B, molekul bagi suatu unsur yang terdiri daripada dua atom. Alright, jawapannya ialah C. Okay, pelajar boleh lihat di sini ialah C, I, J dan juga O. Jadi, kenapa jawapannya C, I, J dan juga O? Okey, sebabnya ialah terdapat hanya satu jenis zarah dalam setiap jenis unsur. Okey, contoh O ni, okey, jenis zarahnya adalah sama. Okey, warna merah, warna merah. Maksudnya, jenis zarahnya adalah sama dalam satu unsur ini. Soalan C, molekul bagi suatu unsur yang terdiri daripada 3 atom. Okey, jawapannya ialah D, K dan juga L. Jadi, pelajar pilih jawapan yang 3 atomnya sama. Soalan yang kedua, rajah 2 menunjukkan sebahagian daripada jadual berkala. Pelajar boleh rujuk jadual berkala dalam buku teks muka surat 167. Soalan A, nyatakan jenis unsur bagi P dan R. Okey, P ini ialah logam, manakala R ialah bukan logam. Soalan B, apakah perbezaan ciri-ciri fizikal P dan R? Okey, apakah perbezaan di antara logam dan juga bukan logam? Kita lihat dari segi kekilauan. Alright? Logam berkilau, manakala bukan logam pudar. Dari segi kemuluran, logam mulur tetapi bukan logam rapuh. Seterusnya, ciri kebolehtempaan. Okey, kebolehtempaan ni sepatutnya sebelah kiri. Okey, boleh ni di sebelah P ya. Nanti pelajar tolong tukar. Right? Logam boleh ditempa tetapi bukan logam tidak boleh. Bagi kekonduksian elektrik, P ialah konduktor elektrik manakala R tidak boleh mengkonduksikan elektrik. Untuk kekonduksian haba, P konduktor haba manakala R penebat haba. Bagi takat lebur logam adalah tinggi manakala untuk bukan logam adalah rendah. Soalan 2C, besi ialah sejenis logam. Oleh itu, besi memiliki sifat permukaan yang berkilau. Walau bagaimanapun, besi mudah berkarat. Mengapa? Besi tersebut telah teroksida ataupun telah bertindak balas dengan oksigen menghasilkan lapisan besi oksida di bahagian permukaan besi tersebut. Soalan 2D, grafit merupakan satu contoh unsur karbon. Apakah ciri grafit yang membolehkan grafit digunakan sebagai mata pensel? Jawapannya ialah grafit sesuai digunakan untuk membuat mata pensel kerana grafit menghasilkan warna hitam, lembut dan mudah dibentuk. Soalan yang ketiga, Noraini ingin membuat jam nanas menggunakan resepi yang diberikan oleh ibunya seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3. Okey, ini ialah resepi untuk membuat jam nanas. Soalan A, namakan kaedah pengasingan bahan yang digunakan dalam resepi tersebut. Jawapannya ialah penurasan. Soalan B, antara langkah 1 hingga 6, yang manakah melibatkan kaedah pengasingan yang anda namakan di 3A? Okey, jawapannya ialah langkah 3. Okey, langkah 3 ni ialah asingkan jus daripada serat nanas. Soalan yang keempat, komuta diberi suatu campuran yang mengandungi pasir, serbuk besi,
serpihan kecil kayu dan juga garam. Dia mengasingkan bahan-bahan tersebut menerusi empat langkah seperti yang ditunjukkan dalam rajah empat. Huruf A, B, C dan D mewakili bahan-bahan di dalam campuran tersebut. Okey, ini ialah rajah empat. Soalan A, kenal pasti bahan-bahan A, B, C dan D sama ada pasir, serbuk besi, serpihan kecil kayu atau garam. Jadi jawapannya ialah A, serbuk besi, B, serpihan kecil kayu, C, pasir dan D, garam. Soalan B, bandingkan ketumpatan bahan B dan C. Mengapakah bahan B boleh diasingkan daripada campuran di langkah 2? Terangkan. Jawapannya, bahan B kurang tumpat berbanding bahan C menyebabkan bahan B terapung di atas permukaan air dan dapat diasingkan dengan mudah. Soalan C, jika bahan D digantikan dengan gula, adakah gula masih dapat diasingkan daripada campuran dengan air melalui langkah 4? Jawapannya ialah ya. Soalan D, apakah cara lain yang dapat Kumutar lakukan untuk mengasingkan campuran di langkah 4? Jelaskan jawapan anda. Jawapannya ialah Kumutar boleh menggunakan kaedah penyulingan. Kaedah ini melibatkan pendidihan garam dan air. Wap air yang terhasil terkondensasi dan membentuk cecair. Cecair tulen yang terhasil dikumpulkan di dalam bika dan hablu garam pula akan tertinggal di dalam kelalang penyulingan. Kita telah sampai ke cabaran selanjutnya. Soalan yang kelima, beberapa orang murid telah menyediakan radar seperti rajah 5 untuk mengasingkan pasir dan garam. Mereka mendapati campuran tersebut mengambil masa yang sangat lama untuk dituras. Oleh itu, mereka mengacau campuran dalam kertas turas tersebut menggunakan rod kaca. Adakah tindakan mereka wajar? Berikan alasan anda. Okey, pelajar boleh lihat ini adalah rajah 5. Dan jawapan untuk soalan tadi, tidak baik kerana tindakan tersebut hanya menyebabkan kertas turas terkoyak kerana kertas turas mudah terkoyak apabila basah. Soalan yang keenam, Atirah secara tidak sengaja telah menumpahkan pasir ke dalam bekas garam. Bagaimanakah dia dapat mengasingkan garam dan pasir daripada campuran tersebut? Nyatakan kaedah pengasingan yang patut dilakukan olehnya. Terangkan langkah-langkah dalam kaedah pengasingan tersebut. Jawapannya ialah kaedah penurasan. Langkah pertama, larutkan campuran garam dan pasir bersama air. Kemudian, turas larutan tersebut menggunakan kertas turas. Pasir yang tidak larut dalam air akan tertinggal pada kertas turas, manakala garam yang telah larut dalam air akan melepasi kertas turas. Akhir sekali, biarkan larutan garam tersejat dan meninggalkan hablu garam. Cikgu harap semua pelajar telah pun faham praktis sumatif 6. Teruskan belajar.